Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wassalim. Terima kasih kepada sahabat penonton setia TV Al-Hijrah. Penonton setia Assalamualaikum. Saat awal, awal pagi bersama dengan saya. Kalau tadi daripada enam setengah, terima kasih. Kalau yang baru menonton, terima kasih juga. Kami ucapkan harapnya terus kekal sehingga jam sepuluh setengah pagi nanti. Insya Allah hari ini 20 Februari. Bersamaan dengan 29 Rajab 1443 Hijrah. Insya Allah memulainya minggu yang baru. Walaupun cuti sekolah mungkin ada ibu ayah yang masih kerja insyaallah harapnya dipermudahkan urusan kerja sambil-sambil bersiap tu pasangkan TV Al insyaallah bersama dengan kami insyaallah sama-sama kita, dapat satukan ummah dengan ilmu insyaallah hari ini kita akan teruskan slot tadabbur kita insyaallah satu hari satu surah insyaallah kita akan pergi hari ini surah yang menggoncangkan hati kita insyaallah sebab itu adalah literally Allah akan goncangkan bumi ini nanti insyaallah dan kita bersama dengan kita di studio adalah imam masjid negara insyaallah yang berbahagia Syekh Khan Al Ustaz Muhammad Nazri Mustaqim Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Masya Allah, saya tidak seperti biasa Ustaz, apa khabar Ustaz? Alhamdulillah alhamdulillah. Alhamdulillah terima kasih banyak-banyak. Insya-Allah ustaz hari ini kita nak bincangkan surah al-zalzalah ustaz insya-Allah. Ya, ustaz dan kepada para penonton sekalian insya-Allah mereka yang berada uh, di Facebook terima kasih pagi-pagi Tuan Rosdin sama is watching with you. Masya-Allah terima kasih oh. Tuan Rosdin. Insya-Allah ada Siti Afsha Safi'i, Dahlia Jamaluddin, uh, kita ada Nur Aisyah Mahad, Rozi Muhammad, Rosiah Abu Ali semua mengucapkan salam Wa alaikumussalam warahmatullah. mengucapkan tahmid alhamdulillah semua. Syah Alam jelas kata Wan Muhammad Afif terima kasih menonton di Syah Alam. Mahu pun yang menonton seluruh tanah air maupun secara global melalui Facebook TV hijrah Jangan lupa like, jangan lupa share dan save di timeline anda. Boleh tonton bila-bila masa insya-Allah. Insya-Allah. Dan uh, izinkan saya Ustaz saya bacakan maksud insya-Allah surah Al-Zalzalah pada hari ini. Sama-sama kita buka Quran kita, ada nota kalau yang boleh tulis di tab boleh tulis di tab insya-Allah. Kalau tak ada buku nota lagi cantik insya-Allah. Ada nota yang boleh dikongsikan penonton Facebook lagi bagus sama-sama kita dapat manfaatnya insya-Allah. Auzubillahi minasyaitanir rajim surah al-zalzalah ayat 1 sehingga 8 insyaallah bismillahirrahmanirrahim apabila bumi digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat dan bumi telah mengeluarkan beban-beban berat yang dikandungnya dan manusia bertanya mengapa bumi menjadi begini pada hari itu bumi menceritakan beritanya kerana sesungguhnya Tuhanmu telah memerintahkan yang sedemikian itu kepadanya pada hari itu manusia keluar daripada kuburnya dalam keadaan bermacam-macam supaya diperlihatkan kepada mereka balasan pekerjaan mereka. Sesiapa yang mengerjakan kebaikan seberat zarah pun nescaya dia akan melihat balasannya dan sesiapa yang mengerjakan kejahatan sebesar zarah pun nescaya dia akan melihat balasannya pula. Surah Al-Zalzalah ayat 1 sehingga 8. Insya-Allah ini para-para penonton sekalian kita akan fokuskan surah Al-Zalzalah masya-Allah terutamanya lagi Subhanallah. Zalzalah sendiri menceritakan bagaimana ini adalah situasi yang akan berlaku. Dia melaporkan kepada kita. Kalau kita hari ini, Allah menguji sahabat-sahabat saudara Islam kita di Turki dan Suria mengorbankan puluhan ribu. Subhanallah. Dia menggoncangkan, Allah menggoncangkan bumi, bumi, bumi Syria dan uh, Turki itu. Subhanallah. Dia menggoncangkan juga hati kita dan membuatkan kita tertanya-tanya bagaimana pula seperti mana yang digambarkan dalam surah azza jadi sebaiknya insyaallah ustaz kita persilakan yang bahagia ustaz insyaallah untuk uh, cerita tadabbur uh, surah ini secara ringkasnya uh, pada awalnya dan uh, nama dia kenapa nama zalzalah dari mana di mana surah ini makiah ke madinah dan apakah sinonimnya sinonim surah sebelum dan selepas ini, ustaz nah, tafadhal masykur Nauzubillahi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Terima kasih kepada Abang Handsome saya oh. agak bergaya kat sebelah ni. <laughs> Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, surah ini surah yang ke-99 dalam turutan Al-Quran dan uh, setengah ulama meletakkannya pada uh, pada tahap uh, surah yang ke-94 turun. Bila 94 ni dia dah Madaniyah lah. Hmm. Tapi ada juga ulama yang kata tak yang ini makiyah. Yang ini makiyah. Uh, kerana uh, apa nama uh, contohnya dalam tafsir Maududi dia ulas panjang tentang sama ada dia makiyah ke Madaniyah sebab cara ayat-ayat itu didatangkan. Uh. Cuma apapun um, apa nama uh, kalau saya uh, rujuk buku Ustaz uh, Syahri Abdul Rahman uh, dia meletakkan surah ini pada surah uh, Madaniyah Surah yang ke-94 turun. Hmm. Um, sebelum surah ini, surah Zalzalah, kita jumpa surah Bayinah. -Bayina. Surah Bayinah. Uh, surah yang um, uh, 8 ayat, semacam surah Zalzalah. Hmm. Tapi dia menempati hampir satu muka surat. Surah Bayinah yeah. So, Apa kaitan dengan surah Zalzalah? Surah Bayinah, Allah terangkan tentang dua jenis manusia. Pertama, yeah. syarrul Bariyah. Hmm. Yang kedua khairul, khairul bariyah. Pertama syarul bariyah, yang kedua khairul bariyah. Bar ni bumi, bar ni tanah. So ada syar ada khair, ada manusia yang pada level syar hidup atas muka bumi ini menjadi beban Ada yang buat kebaikan atas muka bumi Jadi kedua-dua jenis manusia ini nanti pada surah zalzalah mereka akan diperlihatkan apa yang mereka lakukan. Hmm. Ha. Dan dalam surah sebelum pula surah Bayina di hujung tu <coughs> ha, disebut tentang di mana destinasi akhir mereka. Yeah. Sama ada satunya satunya ke uh, neraka saat khalidina fiha fi nari jahannam khalidina fiha kemudian satu lagi ke jannatu adnin tajri min tahtiha anhar sama ada ke syurga atau ke neraka di surah bayina disebut destinasi tapi surah zalzalah Allah sebut bagaimana ianya bermula perjalanan tu bermula bermula dengan goncangan lalu perbincangan seterusnya ialah apa kaitan surah ini dengan surah selepas? Nah, ya. ha. rupanya tuan-tuan dan puan-puan, Quran ini disusun dengan begitu menakjubkan. Cara susunannya bukan saja cara disusun ayat, tetapi surah-surah dalam Quran itu letak duduknya itu Allah susun dengan begitu um, apa nama? Mengkagetkan. Antara lain surah ini rupanya empat sekawan. Empat sekawan. Ha, surah Zalzalah. Ya. Surah Adiyat, Surah Al qariah dan At Taqasur. Hmm, ada juga jenis yang lain Surah empat sekawan uh, sebab kita baru saja melalui peristiwa Isra Miraj yeah. menyambut Isra Miraj. Yeah. Uh, ingin saya berkongsi juga ada empat sekawan di tengah-tengah Quran yeah. Surah Al Isra, yeah. Surah Al Kahfi, yeah. Surah Maryam dan Taha. Yeah. Surah Isra tu untuk bani Israel. Yeah fokusnya kepada perbincangan uh, Bani Israel. Surah Kahfi, Nasrani. Kemudian surah Maryam selepasnya juga tentang Nasrani. Dan surah Toha tentang perjalanan Nabi Musa dan hubungan dengan Bani Israel. Jadi dua Bani Israel mengapit cerita tentang Nasrani di tengah-tengah. So, empat sekawan. Surah ini pula surah Zilzal, surah Zalzalah, Al-Adiyat, Al-Qari'ah, At-Takasur. al adiyat al qariah at takasur so, Zalzalah cerita tentang hari akhirat. Hmm. Surah Al-'Adiyat cerita tentang kehidupan dunia terutamanya bila um, apa nama pada ayat di tengah-tengah hmm. di tengah-tengah Surah Al-'Adiyat tu innal insana li no, rabbihil like kanud. Maksud ini sangat kedekut. Ya. Yeah, sangat Allah. kedekut. Berkaitan dengan hal dunia. Kemudian Al-Qari'ah pula Al-Qari'ah menjawab kepada soalan dalam surah zalzalah. Hmm. Adakah dia tengok saja amal dia nanti atau apa yang bakal dilakukan? Oh, selepas ditengok amal ditimbang. Hmm. Ditimbang amal tu diterangkan dalam surah al-qariah. Kemudian um, apa nama? Al-qariah tentang akhirat, kemudian at-takasur. At-takasur pula tentang bagaimana manusia masih lagi eager mengumpul sedangkan ada dua surah sebelum tu ingatkan hmm. tentang akhirat. Hmm. Ah so empat sekawan ini terletak di uh, apa nama di tengah-tengah juzuk 30 ini menjadi peringatan besar kuat pada kita bukan hanya ingat apa yang kita nak kejar depan mata yang nampak yeah. tetapi pastikan hmm. kita convert apa yang kita nampak tu kepada yang kekal untuk bekalan di akhirat. Hmm, subhanallah. Itu permulaannya. Empat sekawan tu walaupun Ustaz tiga baki surah ni adalah makia ya, ya. dan azaz Ramadan ya tapi dia tetap dikira empat sekawan dia kerana empat ini punya subhanallah konsepnya begitu. Itu pembukaan kepada kita semua lah insya-Allah. Ustaz mungkin secara ringkas kenapa dalam ayat tu banyak Ustaz ada yang misqal zarrah ada tapi kenapa dipilih nama surahnya zalzalah -Zal, Ustaz mungkin secara ringkas lah. Okey. Zalzal, hmm. zalzal -Zal ni kata akar dia zalla. Zalla, zalla, zalla ni tergelincir, tergelincir. Hmm. Jadi bila berlaku pengulangan, zalla menjadi zal zal seolah ada dua zalla hmm. tapi disambung zal zal, dia tergelincir banyak kali, hmm. dia tergelincir banyak kali. Nanti kita akan lihat bagaimana perkataan zal zal ini uh, dia sama formatnya macam perkataan was wasa, oh, was -wasa. kan was wasa. Was -wasa dia mula-mula um, uh, uh, zai lam lam zalla menjadi zal zal hmm. dia sama macam waswasa Waswasa. Waswasa ni apa? Waswas. Waswas. Ah, -was. ha, okey. Waswas apa? Waswas. Ragu-ragu. Ragu-ragu. <laughs> okey. Was-was ni bentuk macam ni. Kalau kita tengok iklan, yeah. iklan um, hari ini kita tengok, yeah. kemudian sambung kepada rancangan kita, okay. kemudian datang lagi iklan, kemudian sambung mm. lagi rancangan kita. Yeah. Iklan ni dalam bentuk pendek sebentar, mm. tapi dia akan datang dan pergi, datang dan pergi. ah, was-was. Ah, so zal-zal ialah getaran tu, macam phone kita vibrate. Mm -mm kan bila incoming call mm -mm. dia vibrate mm -mm. kemudian dia stop kemudian mm -mm. vibrate lagi kemudian dia stop ya yeah. itulah cara gempa bumi berfungsi betul. dia tidak terus-terusan bergetar yeah, tapi dia bergetar berhenti bergetar dan berhenti yeah. itu masa Zalzal. hmm Subhanallah. Itu dia izah zulzilah til ardu zilzalah Goncah begitu Betul maksud gelinciran pun begitu Sebab dia adalah gelinciran bumi, tanah Kalau kita tengok dari segi literally goncang apa gempa bumi Subhanallah. Digambarkan juga seperti hari ini Masya Allah, Subhanallah. Baik, Ustaz, Surah ini Allah nak tujukan kepada siapa sebenarnya sebab kalau tengok awal tu macam nak menghancurkan bumi ni sendiri tetapi bila cerita kat situ oh Allah ceritakan tentang nak ceritakan khabar bumi ni sendiri khabar manusia sekecil-kecil zarah sebenarnya kepada siapa sebenarnya surah ini yang khususnya ditunjukkan? Hmm. okey menarik cuma sedikit lagi tentang zilzal tadi silakan ustaz um, bila kita translate kepada gelincir hmm. dan rasa macam jauh beza dengan goncang okey, gelincir baik. dan goncang kan jauh Asalnya manusia dia melihat zilzal ni gelincir. Mm -hmm. kan gelincir. Mm -hmm. rupanya bila kita lihat apa yang berlaku dekat palu dahulu mm -hmm. um, saksi di di situ benar-benar melihat tanah itu mm -hmm. berjalan dari satu tempat mm -hmm. ke satu tempat yang lain barulah uh, para pengkaji bumi terutamanya melihat Wow, memang berlaku gelincir tu. Tanah tu tanah yang asalnya pejal hmm. menjadi lembut seolah-olah sungai dan mengalir. Hmm. Ha, apa nama ke, kejadian di Palu? Hmm. Dan uh, kepada siapa sebenarnya ditujukan hmm. surah ni? Dia ada tiga pihak. Hmm. Tiga pihak yang apa nama? Yang, yang tidak menerima kenyataan tentang Betul ke kiamat ni bakal berlaku? Hmm. hmm. Pihak pertama ialah mereka yang uh, masih lagi dalam kehairanan. Mana mungkin bumi ni boleh musnah? Hmm. Tak mungkin sebab dia, dia lihat sendiri uh, uh, kedudukan bumi dan yang bergerak tu plat tektonik hanya sekitar berapa kilometer daripada atas bumi ni plat tektonik dan di dalamnya tu jauh lagi sebelum sampai ke mental bumi yeah. dan mengikut logik akal mereka kajian mereka dapatan daripada sains yang mereka imani tak tak mungkin bumi ini boleh boleh apa nama boleh mustah begitu sebab tu kalau kita lihat filem-filem daripada daripada barat setakat ni yang berani buat filem tentang kiamat adalah barat Bollywood tak jumpa, filem Melayu langsunglah tak ada. Thailand ah uh, itu pun tak ada. Tapi filem daripada barat, antaranya beberapa filem yang kita lihat tentang dunia ni hancur. Yeah. Tetapi mereka, mereka punya idea ialah kalau kita buat sesuatu kita boleh selamat. Yeah. Kalau ah uh, kalau kita buat sesuatu kita boleh selamat. Yang terbaru saya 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 lihat tu yang diorang semua kata jangan tengok atas tu. Ha, rupanya presiden dia sudah siap-siap kapal angkasa. Kalau bumi ini kiamat, mm. maka mereka boleh lari ke tempat lain untuk meneruskan kehidupan. Mm. Sedangkan bila Allah sebut tentang zilzal, mm. semua makhluk akan mati. Dan ada ulama kata uh, ayat ini bermula selepas daripada tiupan sangkakala kedua. Mm. Dengan kata lain, ini adalah tentang hari kebangkitan. Mm. Hari Kebangkitan. Tadi golongan yang pertama, yang hairan bumi ini akan akan nama uh, takkan takkan musnah. Oh, wow. Yang kedua uh, mereka masih lagi um, uh, memikirkan tentang macam mana kita punya amal ni boleh direkodkan. Yeah. Sebab kalau ikut kiraan um, stor simpanan sekarang ni kan. Uh, kalau dulu waktu waktu kita belajar dulu megabyte uh, itu rasa paling tinggi ya. dah. Kemudian beralih kepada gigabyte. Sekarang ya. ni terabyte ya. dan terabyte sudah mula beralih kepada multi terabyte storan memori itu. Dekat mana ataupun uh, mana pihak yang boleh simpan seluruh maklumat kehidupan kita ya. di satu tempat dan dalam surah ini Allah ada sebut tentang bagaimana nanti bumi mula bercerita akhbaroha roha. bumi mula bercerita apa yang bumi cerita khabar-khabar dan khabar tu khabar tu berita selain daripada khabar selain daripada perkataan khabar kita juga jumpa dalam juzuk 30 suratul naba juga disebut sebagai berita so, apa beza khabar dengan naba yang itu nanti kita akan ulas okey baik kemudian selain daripada itu pihak ketiga ialah tentang kalaupun kalaupun berlaku proses pengadilan itu ah dah tentu kita akan selamat yeah. sebab ada orang-orang yang kita selama ini minta tolong kan meniru pada dia sebab dia rapat dengan Allah maka dia bolehlah bantu kita ya yeah. Kan? <laughs> selama ni kita mengangkat dia sebagai anak Tuhan Takkan tak boleh bantu kita Betul. Selama ni kita menanggap bahawa kita adalah The chosen one Kaum yang Kaum yang dipilih Tuhan yeah. uh, seolah-olah anak Tuhan yeah. takkanlah Tuhan tak pilih kita. Ah. Sebab tu uh, pengikut-pengikut kitab samawi terdahulu, yeah. kalau kita lalui kitab-kitab mereka sekarang yang sudah diubah suai, maklumat-maklumat berkaitan dengan masyar akhirat hampir tiada. Yeah. Karena bagi mereka akhirat garanti yang manusia perlu fokus adalah bagaimana untuk teruskan kehidupan di dunia. Hmm, itu pula. Ha, ah. wallahu Subhanallah, satu perkara barulah untuk kita semua masya-Allah. kita akan pergi satu persatu selepas ini insya-Allah Ustaz. satu satu Insya ayat insya-Allah tapi kita nak berhenti berehat seketika insya-Allah kita nak beri ruang mereka yang tak berpuasa hati hari ini tengah nak ambil air secawan kan untuk kita teruskan setiap sama kami insya-Allah selepas ini di Assalamualaikum surah az-zalzalah insya-Allah. Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih setiap bersama kami di Assalamualaikum. Kita membincangkan surah Al-Zalzalah, surah yang digoncangkan masya-Allah menggoncangkan dan kita masih lagi bersama dengan Imam Masjid Negara Ustaz Muhammad Nazri Mustaqim insya-Allah. Ustaz, sahabat kita di Facebook bertanya kan. Tuan Rosdin sama. Salam Ustaz, uh, diriwayatkan orang beriman akan dimatikan sebelum menjelangnya hari kiamat. Bagaimana cara kematian itu berlaku dan hikmah daripada takdir tersebut ha, sebelum berlakunya? Sebab Ustaz sebut tadi, mungkin ada pendapat daripada uh, Mufassirin sendiri yang mengatakan zal ini adalah berlaku selepas sangka kala dan kalau ikut kenyataan yang diriwayatkan orang beriman kata sebelum berlakunya semua benda ini. Macam mana sebenarnya Ustaz? Hmm. Okey. Tuan-tuan dan puan perempuan, uh, terima kasih kepada yang bertanya. Uh, sebelum berlakunya kiamat... Uh, tanda rahmat yang begitu luar biasa dari Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak nak orang beriman ni melalui saat-saat trauma hari kiamat ni. Allah tak nak orang beriman nampak saat-saat trauma, lalu orang beriman ni akan diwafatkan lebih awal. Maka hmm, fitul langit terbuka, <tuh>, apa nama keluar daripadanya haruman, angin. Anginnya akan meniup dan mewafatkan setiap orang beriman seolah Allah datangkan angin yang lembut untuk mewafatkan. Kenapa? Sebab kiamat ini suatu yang trauma, suatu yang apa nama? yang unsangkerebel mm. yang kita tak pernah lihat sebelum mm. ni. Jadi, kenapa perlu di kenapa orang beriman perlu diseksa semacam tu? Mm. Kan? Sebab orang beriman uh, di sisi Allah <coughs> yang beriman dengan Allah sepatutnya men mendapat balasan baik, yeah. bukannya diseksa. Mm. Dan um, kalau kita lihat ayat yang ketiga waqalal insanu malaha setelah berlaku goncangan itu manusia tertanya-tanya setiap individu tertanya-tanya eh hmm. apa pasal ni apa pasal ni hmm. so boleh jadi uh, what, uh, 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 untuk ayat ini ulama tafsir melihat eh ini ni siapa yang bercakap waqalal insanu malaha orang hmm. beriman ke orang tak beriman hmm. sebab orang beriman baca Quran hmm. dia dah tahu dah proses tu ya yeah, betul tapi orang yang tak beriman yang tidak mengimani Quran tak percaya tentang akhirat dia akan rasa terkejut, hmm. kaget. Hmm. Uh, perasaannya ber, berbelah bagi, berbaur, bercampur. Aku pernah dengar maklumat ni tapi aku tak percaya, tapi kenapa berlaku? Hmm. So, sebab tu ada ada soalan, ada ada pernyataan daripada al-insan tentang apa yang berlaku. Hmm. Ha. So uh, itu antara proses yang yang terjadilah sebab sebelum hari kiamat. Itu buat kita tanya-tanya Allah pilih orang beriman untuk wafat dahulu. Sungguhnya macam mana Allah nak nilai adakah cukup dengan sebut aku ni beriman. Allah wafat awal ya. ataupun sebenarnya. Masya Allah itu mahasabah untuk kita. Ustaz kita pergi ke ayat pertama insya Allah. Allah, Allah menggunakan baik bahasa Arab yang sebenarnya kalau saya rasa ...izazul zilatil ard pun dah cukup sebenarnya Ustaz. Betul. Apabila bumi itu digoncangkan. Tetapi Allah tambah di ujung itu zilzalah lagi macam tauqid lagi. Tentang, subhanallah. Dan terdapat banyak gambaran atau perkataan yang digunakan Allah dalam menggambarkan gempa bumi ini dan sebagainya. Bumi itu akan digoncangkan, digegarkan semua yang ada di atasnya termasuk bangunan bangunan runtuh musnah. Soalan pula ustaz. Siapa yang gegarkan bumi ini ustaz? Adakah malaikat seperti mana yang meniup kala itu sendiri ataupun macam mana apa yang sebenarnya sepatutnya kita faham di sini? Okey. <coughs> um uh, saya nak mulakan dengan izah dulu. Izah ni apabila hmm. apabila. Tapi kadang-kadang um, kita jumpa juga perkataan jika. Hmm. Ha, Bila dan jika kan. <coughs> um apa beza bila dan jika kalau perkataan uh, kalau yang digunakan jika mm. benda ni tak confirm oh. ha jika berlaku goncangan mm. maka bumi akan buat begini mm -mm. so akan berlaku atau tak berlaku tu 50-50. Belum lagi, tak ada kepastian. Oh, ah, tak. belum ada kepastian. Cuma ketika kita guna perkataan bila, ini sudah pasti. Hmm. Sudah pasti. So, benda yang dah pasti benda yang dah pasti sebenarnya benda ini sudah berlaku 50,000 tahun sebelum alam ini dicipta. sudah ditulis dalam kitab dalam Loh mahfuz 50000 tahun sebelum kita hidup 50000 tahun sebelum alam ini dicipta mm -hmm. Allah dah tulis mm -hmm. apa yang berlaku apa yang berlaku so bila Allah sebut tentang bila mm -hmm. benda tu pasti mm -hmm. dan benda yang pasti ini akan jadi ujian untuk kita kan yeah. kalau kita sebut idza zulzila mm -hmm. Bila goncangan berlaku, mm -hmm. itu sudah membantu orang-orang beriman untuk well-prepared apapun bentuk goncangan yang berlaku. Yeah. Mm -hmm. Sama ada goncangan Just itu adalah goncangan tentang untuk kiamat yeah. atau goncangan yang berlaku dekat Palu mm -hmm. atau goncangan yang berlaku di Turki. Yeah. Mm -hmm. Sebab orang beriman yang sudah well prepared, hmm. tahu semua sudah tertulis, ini kehendak Allah dan bila Allah berkehendak itu yang berlaku. Dia sedar bahawa ini adalah ujian dan Allah nak lihat bagaimana respon kita. Hmm. Kan, contohnya dekat Malaysia, pagi ini ramai, lebih kurang 400 ribu hati-hati pelajar kita yang sedang bergoncang oh. nak ambil SPM ni. Ya, yeah. Abu Naisahil insyaAllah. Ha, kan? So, bila awak sebut bila goncangan, bila goncangan berlaku, uh, idal zulzila, bila goncangan tu berlaku, um, kita meyakini bahawa benda ini pasti berlaku. Dia bukannya dalam bentuk tidak pasti jika dan kita nak tengok Allah nak tengok apa respon kita terhadap benda tu. Sebab ada orang beri respon, kenapa berlaku? Apa salah aku? Kenapa Tuhan begini? Yeah. Kenapa penuh dengan kesengsaraan? Mm -hmm. Dan selain daripada yang kena, mm -hmm. Allah juga nak tengok respon negara-negara sekitar. Mm -hmm. Bagi bantuan ke mm -hmm. atau biar orang tu minta dulu baru aku bagi? Mm -hmm. Atau kerana ada gerus lama, ah ini musuh. Mm -hmm. Musuh aku aku tak nak bagi. Mm. So respon-respon itulah yang menjadi nilai ujian. Hmm. Hmm. Bila Allah tetapkan memang akan berlaku. Ya. Yeah. Aksiden ke rumah terbakar ke semua tetap akan berlaku, hmm. by hook or by crook dia akan berlaku. Hmm. Cuma apa respon kita terhadap peristiwa tersebut. Hmm. Dan bila Allah sebut tentang iza Zilatil ardh, perkataan hmm. ar tu membawa, membawa nilai yang sangat signifikan, hmm. Allah tidak sebut nama spesifik tempat. Yeah. tetapi keseluruhan oh. bumi. Bukankah kita selama ini tak pernah me merasai gempa dekat Malaysia ni? Ya, yeah. alhamdulillah. Tetapi tapi waktu itu <laughs> Allah Allah. seluruh dunia ini akan akan bergoncang. Ya. Yeah. Dan bila Allah sebut zilzalah, zilzalah. Lazimnya yang digunakan ialah maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak ni macam mana? Kalau ayat lain Idukatil ardu dakka, dakka, Allah guna dakkan, dakkan sebagai maful mutlak kepada dukkah, dukatil ardu. Tapi dekat sini, kali ini Allah tidak kata idzul zilatil ardu zilzalan, ah zilzalan ha, zil ya. bentuk maful mutlak tu zilzalan. Kenapa tak guna zilzalan? Sebab yang nak di highlight bukannya goncangan tu. Ya. Kan? Ha. Zil zalan. Allah boleh zalan. guna yang ni. Maful mutlak. Ya. Yeah. mutlak. Hmm. Tapi Allah guna hmm. zil zalah. Zil zil zalah. Goncangannya. Hmm. So, nya nya. Hmm. Dia refer kepada goncangan bumi. al ar Al -Arpu. Kenapa Allah mention goncangan dia? Ya. Hmm. Rupanya begini tuan puan Bumi ni by default bergoncang. By default. By default bergoncang. Begitu. Mm ha. -hmm. Ya. sifat tu sifat bumi ni memang bergoncang. Sebab hmm, kesan... tu guna zilzalah, goncangannya. Hmm. Dia memang bergoncang. Dan kerana kita merasai selama ini merasai bumi itu nor normalnya tak bergoncang mm -mm. maka kita rasa eh apa yang bumi buat ni abnormal mm -mm. tak normal mm -mm. rupanya kita salah anggap selama ini selama ini bumi tidak bergoncang itu kerana luar biasanya rahmat Allah mm -mm. mengarahkan bumi mm -mm. supaya still stabil mm -mm. dan manusia boleh hidup mm -mm. So, dalam keadaan kita boleh duduk macam ni, ini sebenarnya rahmat Allah. Ya, alhamdulillah. Dan itu juga menunjukkan betapa taatnya bumi ya. pada perintah Allah. Allah tak suruh goncang dia tak goncang. Sedangkan by default, ya. secara secara naturalnya, nalurinya, bumi itu bergoncang, bergetar. Ya. Lapisannya sentiasa ada bergerak dan sebagainya. Ah, ya, ya. lapisannya sentiasa ada ya. pergerakan. Ya. Kan kita hidup, kita perlu ada pergerakan. Ya. Kan kalau kita lama terbaring, kaku begitu, mm. eh stiff juga sakit. Mm. So, bumi perlu ada pergerakan tu. Mm. Tapi dengan perintah Allah, dia begitu melakukannya dengan penuh ketaatan. Allah Akbar. Tinggal lagi kita tak perasan. Kita tak perasan. Subhanallah itu dia. Berlakunya goncangan tu segoncang-goncangnya pada bumi tersebut itu satu pembukaan yang Allah nak supaya selepas ini kalau kita baca al-zalzalah terus ayat pertama lagi dah menggoncangkan hati kita tertanya-tanya seperti mana yang Allah nak cuba kita gambarkan wa akhrajatil ardu atqalah kita beralih ke ayat seterusnya ustaz dan bumi telah mengeluarkan beban-bebannya. Allah menggunakan atqalah beban-beban yang dikandungnya subhanallah. Selama ini bumi ini bersabar dengan perintah Allah supaya simpan semua bebanan. Tapi pada waktu itu Allah sebut bumi ini begitu taatnya kepada Allah, dia menghamburkan mengeluarkan semua atqalah subhanallah. Sehingga kan tubuh manusia yang kaku dalam mayat-mayatlah kita sebutkan daripada ada daripada Adam sehingga ke hari kiamat itu sendiri dikeluarkan isinya termasuklah apa yang harta-harta, bumi subhanallah. Mohon ustaz bantu kita apa hikmah yang sepatutnya kita faham Allah sebutkan akhrajatil ardu athqalah. Keluarkan semua isi-isi perut bumi subhanallah. Okey. Um sikit lagi tentang uh, nilai ujian tadi, nilai ujian. Saya nak bawa contoh begini. Ya. Yeah. Um ada satu ketika dulu waktu saya uh, apa nama tinggal dekat Sabah. Kita orang kumpul ramai-ramai ada beradik dengan anak saudara semua. Yeah. Lalu uh, menjelang maghrib tu masing-masing berebut nak pergi mandi masuk bilik air dan salah seorang anak saudara ni ialah uh, lelaki dan masih lagi apa nama aktif dia main-main dalam bilik air itu hmm. sampai kaki dia tergelincir dan terkena pintu bilik air hmm. pintu tu pula pintu zing ah, So, kita boleh gambarkanlah jemput kaki itu terkoyak dan yeah. keluar darah. Jadi, orang-orang yang lain ni tengok, Ui, panik, apa nak buat? Apa nak buat? Yeah. So, dan dalam masa yang sama, ada kakak saya, kakak nombor empat. Dia doktor. Yeah. So, bila dia tengok, Ah, sikit je ni. Yeah. So, kan <laughs> yang lain ni melihat dalam keadaan panik, Ui, apa nak buat? Apa nak buat? Yeah. Dia tengok-tengok, ah, sikit je ni. Apa maksudnya? Subhanallah. Okay. Ujian yang Allah beri ni berbeza penerimaan bagi setiap orang. Hmm. Kalau dia berpengalaman melihat benda tu, berpengalaman membaca ini dalam Quran, hmm. ada ada ilmu tentang itu, dia menghadapi ujian tu dengan tenang. Hmm. Tapi bagi yang tak ada pengalaman, hmm. dia akan panik dan tertanya, dan huru-hara. Hmm. Sama juga macam uh, uh, viral video. Hmm seorang ulama yang sedang diinterview di Syria sedang diinterview berlaku gegaran goncangan itu dan kita lihat ulama itu masih kekal duduk di kerusi hmm. sambil menyebut-nyebut nama Allah hmm. tapi dia punya apa nama uh, orang radio kat situ kelangkabut ke sana kemari ke sana kemari hmm. dia tetap tenang Allah Allah. dan tetap memanggil nama Allah kita nak kita tertanya-tanya macam mana macam mana ulama ni boleh boleh begitu tenang calm, sebab dia meyakini semua sudah tertulis Allah. Ting tinggal lagi respon kita terhadap itu. Okey. Betul Allah. Kemudian bila kita masuk ayat kedua akhrajatil ardu athqalah. Wa akhrajatil ardu athqalah. Dan disebut bumi dua kali. Tadi kali pertama al-ardu, kali kedua al-ardu. Maksudnya Uh, ayat pertama dan ayat kedua adalah sinonim apa hmm. yang berlaku ni pada bumi bumi yang bertindak buat macam tu hmm. tadi bumi yang nak bergoncang hmm. ini bumi yang mengeluarkan hmm. so kalau tadi zulzilah tu dalam bentuk pasif hmm. pasif hmm. tanpa diberitahu siapa yang suruh siapa yang hmm. goncangkan hmm. tapi bila kita baca zilzalah akhrajatil ardu azqalah oh rupanya memang bumi nak bergoncang hmm. Allah. Allah. Ah, memang hmm. bumi nak bergoncang. Hmm. Selama ni begitu taat dia dan sekarang dia nak bergoncang. Hmm. Soalannya ialah hmm. kenapa? Kenapa sekarang? Kenapa nak bergoncang? Hmm. Kenapa nak bergoncang? Hmm. Allah jelaskan pada ayat yang kedua, bumi ni sedang menanggung siqal. Asqal ni adalah beban. Hmm. Asqal ni arqalah ni beban bebannya hmm. So kalimah sakil maksudnya berat. Takkan-akan bunyinya lama bumi ini bertahan Ustaz, Berat ni satu benda yang perlu ditahan Berat ni, banyak yang dikandung mm. Banyak yang dalam tu mm -hmm. dia, dia sangat lama bertahan mm -hmm. Dia bertahan dari apa <laughs> ha, Kan, dia bertahan dari apa Saya buat contoh macam ni, Tuan-Tuan <coughs> Katalah, um, apa nama um, Saya uh, Saya sedang solat mm. Saya sedang solat Dekat rumah atau di masjid negara Tengah-tengah solat ni Tiba-tiba datang kanak-kanak Tetamu-tetamu Datang berlari dalam masjid Dalam ruang masjid ni Berlari, jerit-jerit, pekit-pekit So, yang sedang solat ni rasa apa? Pertama terganggu dah khusyuk Aku cuba nak taat Kau buat onar pula macam ni Yang kedua dengan pekik-pekik macam tu, kau tak hormat ke rumah Allah? Kau, tak hormat ke tempat ni. Yang ketiga, mana korang punya penjaga ni boleh jerit-jerit macam ni? Mm -hmm. Ini bukannya shopping complex. Ini bukan padang permainan. Mm -hmm. Ya, betul ruang masjid tu luas, besar. <laughs> tapi perlu beradab. Dan kalau yang masuk tu kanak-kanak tak apa. Mm -hmm. Ini orang tua masuk jerit-jerit pekik-pekik. Oh. Kan? So, apa yang terbuku ke hati? geram je kan nak nak tunggu solat tu pula baru rakaat pertama ah dia dia memang nak tunggu pada solat tu memang tak ada dah geram aja tapi kerana sedang solat kita tahankan diri juga teruskan ibadah teruskan ibadah so bila habis solat yang solat pula bersama dengan imam masjid negara imam besar masjid negara orang yang berkuasa mengepalai masjid negara. So rasa-rasa apa ini buat? Korang keluar sekarang? Kan akhrajati korang keluar keluar sekarang. Dia dah menahan daripada tadi disuruh keluar. Bumi ni makhluk yang taat. Dan kita tanpa segan silu buat segala bentuk kerosakan atas muka dia. Makhluk yang taat, yeah dan ada orang yang tak sedar diri, manusia yang tak sedar diri hmm. sedang buat kerosakan atas muka dia Kita di atas bumi. Ah ingat sebang. dia nak tengok saja. Allah. Dan hmm. yang yang dia masukkan dalam dalam yang, yang dimasukkan dalam tubuh badan badan dia, orang yang macam Hitler, hmm. orang yang macam Qarun. Hmm. Kan kaum Ad, kaum Samud hmm. yang begitu sombong dengan Tuhan, hmm. Oh, ingat dia dia selama ni menahan. Hmm. Menahan dengan dosa manusia buat, hmm. dengan senang-senangnya orang kata Tuhan ada anak. Hmm. Semua ini dia tahan. Hmm. Dan dia boleh saja, waktu kita sebut itu, waktu hmm. kita buat kemungkaran tu hmm. dia ngap. Ya. Tapi rupanya. kerana taatnya dia pada perintah Allah. Hmm. Maka dia tak buat. Hmm. Dan tak kala Allah bagi izin. Hmm. Silakan. Hmm. Seolah-olah macam, kuda kuda liar yeah. yang selama ini dikekang yeah. dan hari itu owner dia lepaskan kekangan Allah. lari wow Allahumma sallimna ya Allah subhanallah Allah Akbar itu goncangan yang subhanallah uh, kita nak teruskan <laughs> <laughs> Berat ya Masya Allah Ustaz Surah ni Baru ayat kedua kita Masya Allah Belum lagi ayat seterusnya Nak ceritakan tentang Bagaimana setiap daripada amal kita Yang hari ni Amal manusia dah cerita dah Dekat media sosial masing-masing Betul Tapi berlainan di hari akhirat nanti Insya Allah oh, kita naik. akan bincang selepas ni Ustaz Insya Allah Terus setiap sama kami di Assalamualaikum Insya Allah jangan mana-mana Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah. Kembali semula kita di Assalamualaikum masih membincangkan surah Al-Zalzalah kita di ayat yang kedua insya-Allah. Tapi apa pun kita sambut sahabat kita di Facebook. Azaliha Hussein kata Assalamualaikum ustaz dan sahabat-sahabat pencinta ilmu. Moga dalam rahmat Allah Subhanahu taala. Amin. Terima kasih atas doa-doa sahabat-sahabat kita insya-Allah. Kita teruskan insya-Allah. Ustaz kita pergi ke ayat ketiga subhanallah. Tadi ada ustaz sebut sikit-sikit tentang bagaimana insan orang muslim sendiri yang Allah telah Allah telah wafatkan dahulu sebelum berlakunya. Tetapi dalam ini Allah sebut Allah tak sebut qala al kuffar ma Allah saja sebut wa al insanu seakan-akan macam aku ada, possibility aku pun ada dalam keadaan tu dan, apa sebenarnya Allah nak tunjukkan sebenarnya bila manusia kita hari tu gempa bumi mungkin satu dunia sendiri puluhan ribu yang tu satu dunia terasa tergoncang maupun di Jepun maupun di Aceh dan sebagainya Palu dan sebagainya tapi hari ini lebih dahsyat sehingga kan manusia manusia bertanya malah apa yang terjadi dengan bumi Ustaz. Kenapa bukan waqalah kafar Ustaz? Kenapa Ustaz dia terbuka macam tu? Okey. Um sebenarnya awal surah ini uh, kita boleh lihat dari uh, dari dua dimensi. Dimensi hmm. pertama sama ada dia berlaku goncangan ini berlaku menandakan kiamat bermula. Hmm. Selepas tiupan sangkakala semua makhluk mati dan dalam proses tu goncangan berlaku. Hmm. Dimensi kedua ialah dia berlaku selepas tiupan sangkakala kedua. Hmm. Ketika Allah menitahkan, okey bumi Let's begin. So bumi bergoncang, keluarkan semua de dengan maksud inilah permulaan hari kebangkitan. Cuma nah, ni kerana kedua duanya tu make sense, nampak macam masuk akal. Sebab bila masuk ayat kedua tadi, Nabi saw pernah Uh, apa nama menjelaskan tentang wa akhrajatil ardu azqalaha apa hmm. maksud azqalaha tu hmm. nabi sallallahu alaihi wasallam pernah kata uh, pernah sebut tentang bumi akan mengeluarkan semua isi perutnya seperti piring-piring emas hmm. kan tiang-tiang uh, perak dan sebagainya hmm. maka bila datang seorang pembunuh hmm. melihat semua itu dia kata eh sebab inilah aku membunuh dulu hmm. Dan bila datang orang yang pernah memutuskan silaturahim, gaduh yeah. adik-beradik pasal yeah. tanah, pasal harta. Yeah. Ah, sebab ni lah aku dulu putus saudara dengan adik aku. Harta tu dengan dah keluar dah nampak. Harta tu dah nampak. Aku bergaduh sebab ini. Aku bergaduh sebab ni. Allah. Dan datang pula seorang pencuri. Hmm. Dan dia kata, ah, pasal ni lah tangan aku kena potong. Tapi waktu tu dia tinggalkan. Oh, tak ambil. Tak ambil pun. So, rupanya tuan-puan, Uh, bila, bila nabi datangkan begitu rupanya setamak mana pun manusia ketika berlaku keguncangan tu ya. dia tinggalkan ya. dia tinggalkan ya. dan ada pendapat ada, ada dua lagi pendapat tentang maksud azqal ni maksud azqal pendapat kedua sebut tentang bumi merekodkan apa yang berlaku ya. so selain daripada tubuh badan kita menjadi saksi bumi juga merekodkan dan bila sebut tentang merekodkan ni, lazimnya kita memikirkan, kalau aku buat certain kejahatan, bumi nampak, dia akan bercakap nanti. Ya. Tapi cuba bayangkan pula, kita ingat tak berapa tempat dah kita sujud dan meletakkan dahi ke tanah. Dan itu semua direkodkan oleh bumi. Ya. Dan bayangkan, bumi nanti berkata, Aisipulan, kau pernah sujud dekat tempat ni dekat tempat ni dekat tempat ni mm -hmm. dan kita sebenarnya sama hamba yang taat. Ya. Mm -hmm. Alhamdulillah. Dan berbahagialah engkau berbahagialah untuk hari ini kan. Mm -hmm. Dan berbeza kalau apa nama kalau dia tidak taat. Ya. Mm -hmm. kan, dipersoalkan oleh bumi apa yang kau buat dekat sini mm -hmm. dan dekat sini dekat, dan dekat pergi sini. Pergi merata tapi sujudnya tidak. Ah, pergi merata kan. Oh. Ke Turki lah dia, ke sanalah dia tapi sujudnya tidak. Allah. Jadi hamba yang macam mana tu? Okey itu pendapat kedua. Pendapat ketiga asqal merujuk kepada manusia dan jin. Asqal tu merujuk kepada manusia dan jin. Um, dan pernah disebut dalam surah uh, Ar-Rahman. Sanafurugulakum ayyuhasqal. So menarik ni surah Ar-Rahman ni bila Allah sebut tentang sanafurugulakum ayyuhasqal. Ah ketika ini kami akan beri tumpuan khusus buat kamu berdua buat so, kamu dua grup ni <coughs> dua grup yang sama manusia dan jin kenapa lah sebut macam tu sebab selama ni manusia rasa alah aku tikam nombor ni Allah kan sedang busy mengatur urus alam ni dia tak perasan setakat aku setakat kita dok sebut tentang penerbit kita ngumpat sikit-sikit bukan dia dengar pun dia kata dia dengar tak? kan oh, dia dengar <laughs> kan so Manusia ada tendensi ya. menanggap dosa ni kecil je. Ya betul. Allah kan Maha pengampun. Astagfirullah. Tapi sampai satu masa Allah kata, hmm. Semua dah mati. Alam sudah mati. Hmm. Matahari sudah digulung. Bintang-bintang sudah berguguran, Bumi sudah rata. Sekarang tumpuan khusus untuk kamu berdua. Ya, tak Wow. Sama macam kalau kita dulu dalam kelas, yeah. kan? Ujung-ujung tahun. Mm -hmm. Kan dah tak belajar. Main-main kat belakang mm -hmm. kelas. Mm -hmm. Cikgu tengah tanda kertas kat depan. Kita main-main. Sesekali cikgu kata, Okey, kelas. Senyap. Mm -hmm. Oh, kita pun senyap sekejap. Mm -hmm. Lepas tu main lagi. Mm -hmm. Kan? Tak peduli pun. Cikgu sedang sibuk. Mm -hmm. Bukan dia perasan kita main ke. Siapa yang main? Yeah. Kita pun main kelas senyap mm -hmm. dua kali. Mm -hmm. Kali ketiga mm -hmm. dan loceng berbunyi. Mm -hmm. Kring waktu rehat. Mm -hmm. Okey kelas, terima kasih kerana beri apa nama? beri kerjasama mm -hmm. dan yang lain boleh keluar, yang mm -hmm. lain bila mm -hmm. disebut yang lain boleh keluar alamak. Oh, apa salah ni? Yang dia? lain boleh keluar ah, Nazri. Awak kan lebih-lebih tadi? Oh. Awak tunggu. Tadi saya dok sebut tanda kertas, hmm. awak bising kat belakang kan? Contoh itu, contoh ini, kawan cuit kawan tu, cuit kawan ni. Sekarang saya nak beri tumpuan pada awak seorang. Boleh? Hmm. Oh, itu jam. Perlu hijau keluar. Perlu hijau. Oh. <laughs> so, so sakolan itu merujuk kepada manusia dan jin. Dua beban besar atas muka bumi ini. Dan bila masuk ayat ketiga, Allah mulakan dengan Waqala. Qala ni untuk individu satu orang. orang. Single. Qala. Dan Allah sebut al-insan. Waqala al-insan, al-insan. Insan ni single. Dia punya um, apa nama? Jamak dia, plural dia nanti kita jumpa di bawah annas yauma idz yasdurun nas. Anas. So al-insan Allah sebut single awal. Kemudian Allah sebut pelurunya al nas dalam satu surah yang sama. Yeah. So ayat ketiga merujuk kepada setiap individu akan tertanya-tanya, ya yeah. pesan, eh, apa pesan? Apa Cuma nak tahu dia ni orang kafir atau tidak? Yeah. Ah, yeah. dia ni orang kafir atau tidak? Yeah. Ibn Kasyir, dia berpendapat al-insan merujuk kepada semua manusia, yeah. tak kira dia Muslim ke, Betul. beriman ke, kafir ke tak? Kerana apa? Dia kata, sesuatu yang tiba-tiba datang secara mengejut, pasti akan mengejutkan semua orang. Walaupun dia tahu benda itu bakal berlaku. Ya, betul. Itu Ibn kafir. Tapi bila, bila kita tengok tafsir Munir, wahbah Zuhaili, ya. dia kata, oh ini untuk orang kafir. Ya, ya. Dia punya alasan, kalau kita baca surah Yasin. Surah Yasin ayat yang ke-52. Qalu ya wailana man ba'atsana mim marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Ayat ini popular sebab ada saktah tu. Ya. Saktah berhenti tanpa ambil nafas kira-kira dua harakat. First part first part daripada ayat tu ialah mereka berkata, ah, oh, cilakalah kami, cilakalah kami. Hmm. Siapa yang bangunkan kami, bangkitkan kami setelah kami tidur lena? Hmm. rukut, marqad ni, tidur lena. Hmm. Perkataan sama digunakan untuk ashabul kahfi. Hmm. Wahum rukut, wa nuqallibuhum lamin, wa zatashimal tu hmm. kan. Mereka tidur lena, tidur yang panjang, bergerak ke kanan dan ke kiri. Soalan ni ialah, kenapa disebut tidur lena. So bila sebut bila, bila di, dirujuk kepada ayat ni tidur lena maka kita melihat oh ini lepas tiupan sangkakala kedua. Tidur lena. Kenapa? In between sangkakala pertama dan kedua <coughs> antara sangkakala pertama dan kedua katalah kalau kita uh, petakan perjalanan hidup kita dalam satu line. Ini bumi sebelum kiamat. Bumi sebelum. BS. Sebelum kiamat. BS. K. Sebelum kiamat. So, we are here. Kemudian, dia ada tiupan sangkakala pertama. TS. Satu. TS satu. Tiupan sangkakala pertama. So, dia di sini. Di sini. Kemudian dia ada tiupan sangka kala kedua. TS2 di sini. Selepas tu bangkit. Bangkit selepas inilah kan. So sini bangkit. Bangkit di sini. Selepas bangkit kita dah di mahsyar dan seterusnya. So sekarang ni di sini Orang yang bangun di sini, pertama dia memaki diri dia. Ya, ya bangkit, Sama ada ya. dia, dia memaki diri dia atau dia memaki siapa yang bangkitkan dia. Ya Allah ilana al cilaka, ya. cilaka. Ya, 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 ya. Mamba sana siapa yang bangkitkan kami? Ya. Mim qadina haza, kenapa dia sebut tidur yang lena? Bukankah sewaktu dia mati, ya. dia ada azab kubur, ya. dia ada kehidupan di barzah. barzah. Kenapa dia kata tidur lena? Ya. Kerana sepanjang masa ini, daripada tiupan sangka kala, pertama sampai tiupan sangkakala kedua semua makhluk mati hmm, malaikat dalam kubur tu mati Sujaul akram mati so tak ada apa-apa aktiviti dalam kubur hmm, hmm. sebab tu disangkakan tidur lena yang lama dah habislah dah habis tapi lebih menakjubkan yeah. sebut tentang tiupan sangkakala pertama hari kebangkitan em um, Uh, saya nak bawa perhatian kita kepada satu makhluk Allah yang pernah minta pada Allah dipanjangkan umur. Hmm. Tapi menariknya permintaan dia ialah qala hmm. anzirni ila yaum yubasun. Panjangkan usia aku sampai hari kebangkitan. Dia minta usia dia dipanjangkan sampai bila? Hari bangkit. Okey, hari bangkit. Kenapa dia target hari bangkit? Kan? Ya. Kenapa target dia hari kebangkitan? Hmm. Ya. Kenapa dia tak minta panjang umur sampai sebelum tiupan sangkakala pertama? Hmm. Ya. Ya. Kenapa tak minta panjang umur sampai ke syurga atau neraka? Ya. Sebab yang minta ni siapa? Iblis. Iblis. Iblis minta. Anzirni ila yaumi panjangkan umurku, beri aku tempo sampai sini. Sampai sini. Tuan-tuan dan puan-puan, tengok. Bagaimana cara iblis berfikir? Bagaimana cara iblis berfikir? Di sini, tiupan kali pertama, semua mati. Dia nak hidup. Kalau semua orang dibangkitkan, dia nak mati. Kenapa kita dibangkitkan? Untuk dihisap. Untuk dihisap. Dia nak mati sebab... Tak nak dihisap. Wow dan in between ni tuan-tuan in between Allah akan bertitah di sini mana raja-raja dulu yang kata raja ya mana dulu yang kata dia berkuasa mana dulu yang kata dia boleh hidup panjang yeah. tapi iblis nak hidup waktu itu yang lain mati dia yang nak. lain mati dia bersama dengan Allah hidup wow itu cara berfikir iblis sebab tu bila sebut tentang ihdinassiratal mustaqim kita benar-benar perlu hidayah, panduan, bimbingan, pimpinan dari Allah untuk menghadapi jalan ini. Kerana yang tunggu di tengah jalan, Iblis. Dan mm -hmm. itu cara dia berfikir. Mm -hmm. Mm -hmm. So, bila sebut tentang, Waqalal yeah. Iblis sudah pre pre predik benda ni Tahu yeah. dah yeah. apa yang berlaku. Mm -hmm. Kita yang tertanya-tanya, apa ah, salah? Mm -hmm. Sebab suatu yang mengejutkan sedang berlaku. Mm -hmm. Tapi kalau ikut surah Yasin tadi, apa respon orang beriman? Haza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Oh inilah yang Allah janjikan dulu. Dan benarlah Rasul-Rasul yang datang bagi tahu kita. Uh, oh, luar biasa. Ya, subhanallah. Allahu Akbar. Itu dia ayat ketiga kita. Seakan-akan Allah meletakkan probability, adakah engkau tergolong daripada mereka yang akan menyaksikan kehancuran ini ataupun kau telah diwafatkan bersama orang beriman. Tanya balik iman kita itu adakah adakah layak untuk bersama dengan orang yang beriman ataupun nak, Allah nak letakkan kamu dalam tempat-tempat yang Allah nak goncangkan bumi ini. Allah Akbar wa la'iyah masya Allah InsyaAllah Ustaz kita beralih ke ayat keempat. Yauma izin tuhadithu akhbaraha. Pada hari itu, bumi telah Uh, menyampaikan beritanya tu hadis tu akhbar ah menyampaikan beritanya ustaz um, bumi akan dedahkan segala rahsia perbuatan manusia macam ustaz sebutkan manusia ni pijak mata-mata bumi menjadi saksi ni di mana engkau bersujud di mana engkau telah kufur di mana yang telah engkau mengkhianat di mana engkau bunuh sebagainya dia menjadi saksi setiap detik dan setiap saat dia melihat gelagat manusia ada yang baik dan ada yang jahat ustaz uh, adakah bumi ni maksudkan dalam ayat ni sebab kalau dalam kisah Isra dan Mi'raj ada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan ada wanita tua adakah ada ada signifikan dan sinonim di situ atau bagaimana ustaz okey soalan yang menarik berkaitan dengan ayat yang keempat hmm. bila Allah sebut yauma idzin tuhaddithu akhbaraha pada hari ini bumi akan bercerita akan mendatangkan cerita tentang khabar so tadi di awal kita nak tengok apa perbezaan khabar dan naba hmm. khabar dan naba so uh, bersabar dulu bersabar, bersabar. okey so setiap kali Allah sebut tentang yauma idzin Setiap kali Allah sebut tentang Yaum Ma'idin Itu merujuk kepada hari akhirat Pada hari itu Pada hari itu So bila sebut tentang hari akhirat Yaum Ma'idin ah, Ini Selepas sangka kedua hmm. hmm. ah, Semua ini berlaku selepas sangka kedua Apa berlaku? By default sebenarnya Tak ada siapa pun boleh bercakap hmm. Tak ada siapa boleh bercakap Allah pernah uh, khabarkan kepada kita la ya takallamuna illa man rahman Tak ada siapa boleh bercakap pada hari itu, hatta Jibril pun akan senyap sunyi. Malaikat paling rapat dengan Allah pun senyap sunyi. Hmm. Tapi Allah bagi tahu bumi akan diberi peluang untuk bercakap sebab dia paling lama bertahan. Jadi saksinya Allah. Dia paling lama bertahan atas keonaran apa yang kita buat. <laughs> Wei bukan kaleng-kaleng. Yeah. Sebab so, kalau kita tengok filem-filem apa? Filem heist, yeah. kan terompak rompakan dekat bank. Yeah. Lazimnya bila dia orang ber berbincang tu, dia, dia mereka mengambil kira berapa banyak CCTV, mm. berapa berapa tempat yang kita boleh boleh masuk secara senyap-senyap tanpa diketahui orang. ...tapi jarang sekali waktu dia pergi mencuri, merompak, ambil rasuah ke apa... Yeah. ...dia melihat ke bawah dan tengok, oh ini bumi bakal jadi saksi. Allah Allah. Wow. Benda itu sebenarnya membantu kita. Kita yang sedang mendengar ni Sedang duduk-duduk, yeah. kan, ngumpat-ngumpat pemimpin. Kan? Bukan, bukan pemimpin sini lah, Zimbabwe sana ke, dekat Rusia ke... Ngumpat-ngumpat, ...cuba tengok ke bawah. Ah, inilah yang nanti akan ceritakan. Hmm. Kan tuhat di tu. hmm. dan tuhat di tu, uh, kata akar dia adalah hadasa. Uh, Hadasan maksudnya apa? Suatu yang baru. Hmm. Yang orang semua tak pernah tahu yang. Ah, yang orang yang semua kena -kena. tak pernah tahu hmm. suatu yang baru. Hmm. Cuma bila sebut tentang hadasa, benda tu adalah perkara baru yang orang yang kita nak bagi tahu tu dia langsung tak tahu. Hmm. Ah tu. So tu hadithu adalah benda yang baru dan bila kita kata orang bila kita sampaikan orang tu confirm tak tahu. Selagi kita tak bagi tahu. Hmm. Dan hadasa juga um, uh, maksud lain ialah uh, orang yang kita nak beritahu tu dia tahu tapi dia dah lupa. Hmm. Ha dia tahu tapi dia dah lupa dan yang ketiga maksud haddah satu hadis itu ialah dia bagi tahu tu detail. Begitu sebab tu ada syadahnya ah, sebab tu ada ada sanad sungguh sungguh tu. Sungguh-sungguh sungguh, detail. detail. Maklumat penuh. Tak ada satu pun tertinggal. Yang baik tu baiklah detailnya. Ah ha, yang... yang baik tu baiklah detailnya dan yang yang diceritakan hmm. ni bumi bukannya menekan ke hati kita. Ya, bukan. Dia cerita perbuatan kita. Kau buat begini dan begini. Oh. Sipulan Si buat ini dan si buat ini. Hmm. Dan kemudian Allah sebut tentang akhbar roha. So, sekarang nak tahu apa beza khabar dan nabak. Apa beza khabar dan nabak. Nabak seperti mana dalam surah tu, nabak. Allah hmm. sebut tentang amma yatasa'alun anil nabail azim. Nabak ni berita penting. Hmm. Malah kalau dalam surah tu, nabak tu Allah sebut anin nabail azim so dia dalah berita penting dan azim pula oh itu macam mana tu dia bukan sekadar berita tajuk utama tapi dalam banyak-banyak tajuk utama sepanjang tamadun kehidupan manusia ini paling penting tengoklah azim Wow. So An-Naba'ul Azim, tuan-puan perlu rujuk balik suratul Naba' apa maksud An-Naba'ul Azim tu dan tengok balik suratul Naba'. Apa berita yang paling utama di sepanjang tamadun kehidupan manusia. Itu paling ngetop. Berita paling utama. Cuma Naba' bila dicairkan dia kita akan jumpa perkataan Nabiyun. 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 So Naba' ni sebenarnya ialah Berita tentang masa depan yang tak mungkin kita boleh dapat, kita boleh tahu kecuali ada orang bagi tahu. Hmm. Dan orang yang diutuskan untuk beritahu ini levelnya Nabi. Hmm. Dia akan bagi tahu tentang masa depan dan kita tak mungkin dapat tahu melalui tanpa melalui dia. Sebab so, itu hmm. kalau, kalau kita baca Quran, hmm. kita bukan sahaja diberi nabak tentang masa depan apa berlaku. Hari kebangkitan, hmm apa yang iblis fikirkan ya. kita bukan hanya diberitahu tu tapi kita dapat maklumat contoh banjir besar Nabi Nuh ada mana-mana perpustakaan yang buat tulis kisah tu ya. dan kita dapat maklumat ah iyalah buku ni ada tulis tak ya. tak ada ya. kaum art, ya. kan apa nama di uh, dilanda angin ribut taufan 8 malam 7 hari ya. ada tak tak ada semua tu dapat daripada utusan-utusan dari Allah. So bila bila kita tahu nabak tu macam tu tak rasa kita ni istimewa ke? Ya, subhanallah. Kan sebab selalunya kalau berita-berita besar ni tuan puan orang yang paling paling perlu tahu maklumat-maklumat intelijen adalah pemimpin utama negara. Contoh macam PM dia dapatkan maklumat-maklumat risikan-risikan maklumat, -maklumat, risikan -risikan, maklumat ya. yang classified ya. tentang apa yang bakal berlaku negara sana buat apa apa ya. tindakan dia apa perancangan dia supaya kita boleh berwaspada dan merancang perjalanan negara ya. tapi Allah Subhanahu Wa Taala dengan rahmat dan kasih sayangnya dia bagi tahu per individu apa betul. bakal berlaku betul oh, tanpa mengira kau ni siapa tak dia bagi tahu semua tinggal lagi kita hargai tak dan hmm. cuma pada hari itu pada ayat keempat ni hmm. bumi setelah sekian lama dia akan cerita dan nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bagi tahu anda tahu tak apa maksud akhbaroha? hmm lalu sahabat yang dengar tu oh Allah dan rasulnya sahaja yang tahu hmm. maka nabi kata akhbaroha tu maksudnya ialah pada hari itu bumi Oh sebelum tu saya tak sebut tentang akhbar lagi. Apa hmm. maksud akhbar? akhbar? Akhbar. ialah berita semasa hmm. yang berlaku semasa atau yang sebelum ini. Hmm. Okay. yang pernah berlaku. Yang pernah berlaku. Hmm. Dia tak pernah tak pernah tentang masa depan. Masa depan. Gitu. So berita semasa dan apa yang pernah berlaku. So bumi akan bagi tahu apa yang pernah berlaku. So nabi kata bumi akan kemukakan persaksian terhadap setiap orang lelaki dan wanita tentang apa yang telah dikerjakan. Hmm. Bumi akan kata, ah dia ni buat ini hmm. dan ini pada hari ini. So hmm. itu maksud akhbaruha. Hmm. Dan sekarang ni hmm. apa yang kita perlu tahu? Kita perlu tahu apa pesanan penaja akbaraha dengan an-naba tu sendiri subhanallah. Dia boleh jadi satu kebaikan yang masya-Allah orang yang beriman ni hari ini rasa tak dihargai dengan amal ibadah yang baik tapi sebenarnya bumi pun boleh jadi saksi dia ni orang yang taat dan sebaliknya begitu orang yang rasa diri ini tuhan sebagainya bumi akan jadi saksi dia lah yang sebenarnya yang kufur masya-Allah. Ustaz masya-Allah kita tak dapat sambung ustaz masya-Allah. Kita akan sambung lagi insya-Allah kepada para Insya Allah. penonton sekalian surah az-zalzalah ini ayat 5 dan seterusnya insya-Allah seperti biasa slot tadabbur adalah pada hari Isnin bersama dengan ustaz Muhammad Nazri Mustaqim jazakumullah khairan kathira ustaz masya-Allah subhanallah dalam aa, empat ayat je hari ini insya-Allah banyak sangat kita belajar dan insya-Allah boleh dia jadi permulaan yang baik untuk minggu ini kita renungkan balik diri kita hari ini apa yang kita nak muntahkan bumi muntahkan saksinya pada kita nanti kebaikan ataupun kekufuran masya-Allah insya-Allah jazakumullah khair kasirah sama-sama nazim mustaqim insya-Allah kita berhenti berehat seketika terus tim sama kami di Asrama